Hei, jom. First day, Arika. Jom. Ni jap, tutup pintu. Oh, oh. Jom, jom. Jom, jom. Jom, jom. Morning. Jalan elok lah. Ha, jom. Okay. Ni dokumen ni? Ah, ya. Boleh. Gambar apa tak ada print, print kat rumah. Saya nak scan je. Oh, ha, ha. Okey, okey, okey. Masuk. Masuk tu. Masuk. Oh, dia ada dekat je pasal nisab tu. Ah, ya, ya. Tak tu panggil apa? Panggil Zahra je. Panggil Zahra. Panggil Zahra je. Kalau kalau singkat sikit panggil Ala, Ala. Ala. Oh. Zahra. Ala. Saya panggil Zahra. Kau kasut ada tadi tu. Kau kasut. Mai. Kasut. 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 Okey. Baju, buka beg ah, buka beg. Buka beg, buka beg. Oh, ha. Ha ah. Ada baju beg. Semalu. Ha, tu. Tu teacher panggil. Teacher panggil tu. Oh. Oh, okey. Okey. Apa ke? Okey. Okey, bye-bye. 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 Okey, nanti. Lagi bye-bye. Abi. Teacher dia nama apa? Teacher dia Hakimah. Oh, ha. Okey. Okey, bye.